Fikir dulu sebelum post. Satu posting boleh memberi kesan besar kepada kerjaya anda. Nama saya Alisha, seorang peguam guru di Louis Liao Chambers, and employment law firm in KL. Hari ini saya nak bincangkan satu topik yang sangat relevan dengan kehidupan seharian kita iaitu penggunaan media sosial dan risiko undang-undang kepada pekerja dan juga majikan. Ramai orang selalu fikir apa yang mereka post di media sosial, lagi-lagi lepas waktu bekerja dan guna akaun peribadi ialah urusan peribadi sepenuhnya. Tapi dalam konteks undang-undang pekerjaan, perkara ini tak semudah itu. Dalam sesi ini, kita akan faham bila sesuatu posting boleh buat majikan ambil tindakan disiplin secara sah, macam mana mahkamah menilai hak kebebasan bersuara dan bila pelakuan luar kerja masih boleh dianggap salah laku? Pertama sekali, penting untuk kita faham bahawa pekerja tak hilang hak kebebasan bersuara hanya kerana mereka bekerja. Artikel 10 Perlembagaan Persekutuan memang jamin kebebasan bersuara kepada semua warga negara. Tapi, kebebasan bersuara ni hak mutlak ke? Jawapannya tidak. Ia tetap keluar kepada sekatan undang-undang, kepentingan awam dan dalam konteks pekerjaan, kewajipan kontrak dan kepentingan perniagaan majikan. Dalam hubungan pekerjaan, ada satu prinsip penting iaitu hubungan ini ini dibina atas mutual trust and confidence. Setiap pekerja mempunyai satu kewajipan tersirat yang kita panggil sebagai duty of fidelity, iaitu kewajipan untuk bertindak dengan niat baik dan tak merosakkan kepentingan, reputasi dan imej majikan. Ini bermaksud walaupun di luar waktu kerja, pekerja tak boleh bertindak dengan cara yang merosakkan reputasi syarikat, menjejaskan keharmonian tempat kerja atau membocorkan maklumat sulit. Tapi di sini ada satu perkara penting. Mahkamah perusahaan tak menentukan seseorang itu bersalah dalam jenayah atau tidak. Mahkamah hanya menentukan satu soalan utama sahaja, iaitu pemecatan dibuat dengan just cause or excuse sebab yang adil dan munasabah ataupun tidak. Dalam kes media sosial, pendekatan mahkamah adalah mencari satu hubungan yang jelas antara posting tersebut, tugas pekerja dan kepentingan majikan. Ini kita panggil sebagai nexus. Soalan yang selalu ditanya ialah adakah posting ini betul-betul memberi kesan kepada reputasi syarikat atau keharmonian tempat kerja? Majikan biasanya dibenarkan bertindak kalau posting itu merosakkan reputasi syarikat, menjejaskan trust and confidence, mengganggu rakan sekerja atau pengurusan atau mendedahkan maklumat sulit. Bila majikan tahu tentang sesuatu posting, proses yang betul mesti diikuti. Majikan perlu menilai dahulu sama ada syarikat boleh dikenal pasti, sama ada reputasi terjejas dan sama ada terdapat pelanggaran polisi. Kalau ada isu, majikan perlu simpan semua bukti seperti tangkap layar, tarikh dan masa. Lepas tu, keluarkan surat tunjuk sebab dan beri peluang kepada ada pekerja untuk jawab. Di bawah Seksyen 14 Akta Kerja 1955 sebelum tindakan berat diambil. Kalau pekerja nafikan tuduhan langkah seterusnya yang wajar dibuat ialah Domestic Inquiry. Sekarang kita tengok beberapa situasi yang biasa berlaku. Pertama, posting berkaitan pandangan politik. Adakah posting politik dilindungi secara otomatik? Jawapannya, tak semestinya. Kalau majikan boleh dikenalpasti, reputasi terjejas dan keharmonian terganggu ia tetap boleh jadi salah laku. Kedua, aduan di media sosial. Media sosial bukanlah pengganti kepada aduan dalaman. Menghina pengurusan atau rakan sekerja secara terbuka walaupun dibuat di luar waktu kerja boleh dianggap sebagai pelanggaran serius. Ketiga, kandungan bentuk satire atau sindiran. Ramai orang fikir satire ni selamat. Tapi betul ke? Undang-undang tak memberi perlindungan khas kepada satire. Kalau sindiran itu menghina, kenal pasti majikan atau jadi tular, ia tetap boleh dianggap sebagai salah laku yang serius. Keempat, posting secara anonymous atau dalam kumpulan tertutup. Anonymity bukanlah perlindungan mutlak. Mahkamah sedar bahawa posting tersebut boleh di-screenshot, disebarkan dan akhirnya dikenal pasti. Sekali sesuatu posting tersebar, ia tak lagi dianggap peribadi. Tapi penting juga kita faham, tak semua posting di luar waktu kerja boleh dihukum. Dalam satu kes yang bertajuk, Muhammad Azizi bin Sohan and Asian Kitchen Malaysia Sendirian Berhad, seorang pekerja membuat komen di Facebook terhadap pihak atasan. Namun, komen itu dibuat secara emosi bukan kempen menyerang majikan dan pekerja telah mengaku serta memohon maaf. Mahkamah memutuskan walaupun wujud salah laku, hukuman pemecatan adalah terlalu berat dan tak seimbang. Prinsip penting di sini ialah hukuman mesti sepadan dengan kesalahan. Jika tiada bukti kerosakan reputasi, tiada niat jahat dan breach of confidentiality, pemecatan boleh dibatalkan oleh mahkamah. Selain risiko pekerjaan, posting juga boleh membawa risiko jenayah seperti fitnah atau network abuse yang boleh boleh membawa hukuman denda atau penjara. Untuk majikan, langkah pencegahan yang paling penting ialah mempunyai polisi media sosial yang jelas yang terpakai semasa dan selepas waktu kerja, menetapkan standard profesional, melindungi maklumat sulit dan menyatakan akibat pelanggaran. Bagi pekerja pula, perkara paling penting ialah fikir dulu sebelum post. Gunakan saluran aduan dalaman. Jangan anggap privacy setting sebagai perlindungan dan ingat, satu posting boleh memberi kesan besar kepada kerjaya anda. Sebagai kesimpulan, pekerja masih mempunyai hak kebebasan bersuara. Tetapi hak ini sentiasa perlu diseimbangkan dengan kepentingan majikan. Media sosial adalah ruang awam walaupun kita rasa ia peribadi. So, I harap lepas korang tengok video ini, korang akan lebih faham tentang penggunaan media sosial dalam dunia pekerjaan. Sekiranya ada apa-apa soalan, bolehlah WhatsApp kami ataupun letakkan komen korang di bawah. Dan untuk ketahui lebih lanjut, bolehlah tengok video-video Louis Leo Chambers di Instagram ataupun YouTube. Bye!